daripada pihak JHPT Bukit Aman, Zon Tengah A, satu pegawai, satu sarjan, 8 anggota, dan daripada Jabatan Pengangkutan Jalan IBI Hijau, satu pegawai, 4 anggota. Tiga anggota. Mula operasi berapa? Operasi ini mula daripada jam 1.00 hours dan dijangka sehingga selesailah sebentar lagi 1.20 hours. Fokus utama kita, macam saya cakap tadi, kita fokus kepada kenderaan perdagangan dan juga kenderaan persendirian had laju. Kita ada buat tembak juga, had laju, tembak dan tahan.